dah ada simbol api. Okey, yang kedua, tadi saya cakap yang tanda seru ni dia boleh memudaratkan kulit ataupun mata. Betul ke tidak? Kita baca dekat bawah ni. Dia kata memudaratkan jika tersentuh kulit. Boleh menyebabkan kerengsaan kulit, menyebabkan kerengsaan mata. Kerengsaan ni adalah rasa dia macam gatal-gatal tapi pedih. Jadi dia tak selesa dekat kulit, rasa nak garu. Tapi rasa pedih. Ah, ha, macam itulah. Okey. Dan yang terakhir sekali gambar yang orang ni. Betul tak apa yang saya cakap tadi dia kata boleh membau maut jika tertelan dan memasuki saluran pernafasan. sebelum dia membau maut biasanya dia akan menjadi penyakit dulu. dan seterusnya dia cakap boleh menyebabkan kerengsaan pernafasan atau boleh menyebabkan mengantuk dan kepeningan. Ah so siapa yang guna HC250 tu selalu mengantuk tak? Ha, kena tengok, kena check balik. Ha, biasanya tak adalah sebab kita guna sekejap je. Okay. Next adalah ha, apa yang kita kena buat untuk pastikan bahaya yang dia bagi tahu tadi tu tak ada terkena kita. Contohnya tadi kan ha, saya saya tunjuk beberapa contoh lah. Contohnya tadi dia cakap bahan kimia HC50 ni dia boleh terbakar. Jadi apa yang kita kena buat untuk pastikan uh, dia ni tidak terbakar? Jadi kamu kena jauhkan dari panas, percikan api, nyalaan terbuka atau permukaan panas dan dilarang merokok. Okey. Dengan melakukan perkara ini, kita akan dapat menyelamatkan diri kita dan juga harta benda Omron Malaysia yang ada dekat situ daripada terbakar. Contohnya macam itulah. Ha. Okey. So next. Ini adalah bahagian nombor empat. Ini adalah basic tak kira lah sebenarnya HC250 ataupun bahan kimia apa sahaja pun, caranya adalah sama macam ni. Okey, langkah-langkah pertolongan cemas. Ada ada beberapa lah. Kalau kamu bahan kimia tu terkena mata, nak buat apa? Ha, pergi toilet ataupun pergi ke bahagian eye wash. Ha, eye wash ni kalau tak silap saya dekat bahagian aging ada ha, benda ni. Okey, biasanya untuk uh, kalau terkena mata ni, Basuh mata dengan air bersih sekurang-kurangnya selama 15 minit ke atas. Ha, paling sekejap pun kena 15 minit. Sebab dan tolong buka mata besar-besar, jangan pegang mata dengan eh jangan pegang mata dengan tangan. Ah ha, maksudnya ha, tak, sebab kita takut tangan kamu tu ada bahan kimia yang yang berlebihan jadi dia boleh menambah burukkan lagi keadaan mata kamu yang dah terkena bahan kimia tu. Jadi sebaiknya masa kamu cuci air mata tu, eh cuci air mata tu, cuci mata tu gunakan air bersih selama 15 minit dan jangan pegang mata kamu. Kamu bulatkan je mata kamu. Okey, biar cuci selama 15 minit. Seterusnya kalau terkena kulit, terkena kulit, tertumpah ter dekat lengan, tertumpah dekat baju. Macam mana nak buat? Ha, alihkan baju tu, cabutlah baju tu. Pergi ke toilet, eh, pergi toilet dululah kot baru campur baju. Okey, lepas tu pergi ambil sabun, cuci sebanyak tiga kali dekat kawasan yang terkena bahan kimia. Okey, seterusnya kalau tersedut. Tersedut ni maksudnya aa, guna hidung ke ataupun ter, ternafas dia guna mulut. Aa, nak buat apa? Kita ambil dia ataupun kawan-kawan kita ni yang dah terhidu ni. Aa, bawa dia keluar daripada kawasan tu supaya dia boleh menghirup udara segar Jadi kalau nak bawa dia apa ni membawa udara segar tu tolong jangan bawa pergi toilet lah Bawa pergi kawasan lapang Aa, Kalau macam dekat press ha, boleh bawa pergi taman tu supaya dia boleh hirup balik oksigen Sebab ada banyak pokok-pokok Macam tu lah okay, dan yang terakhir sekali kalau tertelan Aa, Kalau tertelan ni terminum lah otomatik dah termasuk dalam saluran pemakanan kita, dah, dah nak masuk perut. Ha, apa nak buat? Jangan paksa dia muntah. Tak boleh muntah. Okey, sebab apa? Sesuatu bahan kimia yang masuk ke dalam badan kita, dia dah merosakkan uh, sistem ataupun bahagian-bahagian. Dia, dia bukan merosakkan tau, dia melukakan. Dia menyebabkan kita punya saluran pemakanan ni dah sedikit macam terluka. Tapi bila kita paksa muntah, kita paksa dia menyebabkan luka tu bertambah teruk Maksudnya dua kali ganda sakit dia Sebab yang pertama masuk tadi dah sakit Lepas tu nak keluar balik tu pun sakit Jadi pastikan jangan paksa dia muntah Kamu terus je dapatkan bantuan Bantuan dan kena wajib maklumkan kepada supervisor dan ke atas Bahawa okay dia ni tertelan bahan kimia Biasanya supervisor dan ke atas dia akan call ambulance terus ataupun dia akan bagi tahu dekat pihak saya safety untuk call ambulance untuk bawa pergi mendapatkan rawatan. Okey. Next adalah bahagian nombor lima, langkah-langkah pemadaman kebakaran. Langkah-langkah ha, pemadaman kebakaran ni biasanya penting untuk bahan kimia yang mudah terbakar je. Kenapa penting? Sebab kita nak tahu. Uh, sebenarnya uh, apa ni alat pemadam api jenis apa yang sesuai ni untuk padam bahan kimia ni kalau terbakar? Senang je kamu tengok dekat sini, dia dah bagi tahu. Dia bagi tahu untuk bahan kimia HC250 ni boleh guna serbuk kimia kering. Serbuk kimia kering ni adalah sesuatu bahan kimia jenis apa? Jenis apa? Okey, kalau bursa ni adalah sejenis foam. Ha, kalau serbuk kimia kering ni adalah jenis powder, A, ha, B, C. Kalau karbon dioksida ni adalah jenis gas yang ini. Ha, dan yang last sekali pasir. Pasir ni susahlah pula nanti kan. Bayangkan kamu ha, dekat Omron memang kita tak amalkan pun. Dekat Omron hanya ada dua sahaja yang ada dekat sini. Ha, dekat bah Dekat kita punya production sama ada jenis powder ataupun serbuk kimia kering dan juga karbon dioksida. Kamu guna sahaja apa alat pemadaman yang ada dekat Omron Malaysia yang telah sediakan dekat-dekat tempat berlaku kebakaran tu. Biasanya dekat Omron Malaysia memang ada ABC ataupun karbon dioksida. Dua-dua ha, ni sesuai untuk bahan kimia jenis ini. Dan kebanyakan bahan kimia lain pun sama. Dia sama ada ABC ataupun karbon dioksida. Dua-dua pun sesuai. Okay. So, yang ni saya tak terangkan. So seterusnya bahagian nombor 8. Ha, bahagian nombor 8 ni pun penting. Kawalan pendedahan dan perlindungan diri. Ha, ini sebenarnya dia nak bagi tahu kamu apa contoh PPE yang sesuai yang perlu kamu pakai sekiranya kamu kendalikan bahan kimia. Dia dah bagi tahu dah dekat sini. Kalau kamu guna HC250, kamu tak boleh pakai mask yang hari-hari kamu guna tu. Kamu kena pakai respirator yang macam ni. Okey, respirator yang macam ni. Dia ada cartridge. Dia setiap kali 6 bulan dia expired. Kalau dah buka lah. Kalau belum buka ikut dekat luar punya tarikh. Tarikh dekat luar plastik tu. Okey. Kena pakai glove chemical. Tak boleh pakai glove yang biru biasa tu. Kena pakai glove macam ni. Ha, pakai goggle. Pakai safety shoes. Pakai apron. Masa kendalikan bahan kimia ini. Okey. Ha ni yang saya bagi tahu tadi. Okey. Kalau aa uh, respirator tu kita tak buka lagi dia punya ubat yang ni automatik ikut saja expiry date dekat plastiknya tapi kalau dia dah dibuka pastikan 6 bulan saja kena tukar 6 bulan saja kena tukar dan macam mana kita nak tahu 6 bulan tak 6 bulan biasanya kena tulis tarikh dekat cartridge tu bila kamu buka ataupun bila hari pertama kamu gunakan okey dan pastikan kamu simpan Uh, secara individu lah. Jangan share-share lah dengan kawan-kawan. Okay. So seterusnya adalah berkaitan label. Ini adalah label bahan kimia. Label bahan kimia ni biasanya dia ada bagi tak, dia wajib ada dalam dua bahasa. Bahasa Inggeris dan Bahasa Malaysia. Dia kena mengandungi enam bahagian. Okay. Yang ni hanya untuk maklumat saja. Saya rasa tak ada pun dalam kertas soalan. Okay. Apa yang kena ada mestilah kena ada nama bahan kimia. Siapa yang membekalkan dan siapa yang menghilangkan bahan kimia, ini salah satulah tak kisah mana-mana boleh. Lepas tu dia akan bagi dia kamu aa, dalam label ni juga dia perlu bagi tahu apakah bahayanya bahan kimia ini dan apakah yang perlu kita lakukan untuk memastikan bahaya tadi tu tidak terkena kita. Itu namanya pernyataan berjaga-jaga. Okey, dia ada juga Kata isyarat yang danger atau bahaya. Dalam dunia ni ada dua je perkataan yang digunakan. Sama ada danger ataupun warning. Okey, danger ataupun warning. Okey, dan yang terakhir sekali wajib ada simbol. Simbol yang kita dah belajar tadi lah awal. Okey. Ini biasanya label untuk, label original daripada pembekal. Sekiranya uh, Contohnya uh, kita ambil contoh HC250 lah. Kalau HC250 tu datang ke Omron Malaysia dalam drum, otomatik uh, dia punya label wajib yang macam ni. Dia kena ada enam perkara ni lah. Uh, enam perkara ni adalah seperti mana di dalam Undang-Undang Malaysia. Katakan daripada tong drum tu kita pindahkan dia ke dalam bekas yang kecil. Ha, bekas kecil yang macam ni ke ataupun kita masukkan dalam proses kerja kita, otomatik kita perlu labelkan semula. Bila kita labelkan semula, tidak perlu maklumat yang sangat detail. Cukup bagi tahu kepada pekerja apakah bahaya yang dia boleh dapat sekiranya dia tidak uh, menjaga keselamatan. Dia akan perlu ada kata isyarat, perlu ada simbol dan perlu ada nama. Ha, cukup. Kalau kamu tahu, oh CRC si ni Oh, dia mungkin boleh bahaya kepada kesihatan dan dia boleh terbakar. Okey, nak tahu detail, kita baca dekat bawah ni. Ha, macam tu. Okey, tidak perlu enam bahagian macam label yang dekat awal tadilah. Dan dia wajib ada dalam dua bahasa, bahasa Inggeris dan bahasa Malaysia. Jadi, dekat bawah tu kita dah siap-siap tulis. Untuk keterangan yang lebih lanjut, siri rujuk SDS. SDS tu tadi yang safety data sheet yang panjang-panjang saya terangkan. Okey? Okey. Ha, ini tengok betul-betul. Ini pun ada dekat kertas soalan. Saya tanya, saya minta contoh. Tiga contoh alat perlindungan semasa berlaku tumpahan ataupun semasa aa, mengendalikan bahan kimia. Dia bukan waktu tumpahan je lah. Mungkin waktu mengendalikan bahan kimia pun kita kena pakai. Okey. Contohnya kita ada safety goggle ataupun cermin mata keselamatan. Kita boleh guna, kita terima je bahasa Melayu pun. Okey ataupun Uh, glove bahan kimia Ataupun sarung tangan bahan kimia Respirator ha, Respirator ni mungkin tak sama macam gambar yang awal tadi Ini adalah respirator yang Pakai buang okay, Ini respirator pakai buang Yang tadi yang saya cakap yang kena tukar 6 bulan tu Itu ada uh, dalam masa 6 bulan lah Ini sekali uh, 8 jam pakai buang Okey, contohnya lagi PPE yang ada yang boleh kita pakai untuk mengendalikan bahan kimia adalah apron dan kasut yang bertutup. Chemical suit ni sangat jarang lah. Biasanya masa-masa berlaku kecemasan baru kita pakai chemical suit. Okey, ini ada satu soalan juga saya tanya. Nyatakan tiga isi kandungan alatan kit tumpahan. Okey, yang pertama adalah booms ni bentuknya macam sausage yang sangat panjang. Tujuan dia untuk menghalang tumpahan minyak daripada merebak ke tempat lain. Ha, nanti saya tunjukkan cara macam mana nak guna. So yang kedua absorbent pad ataupun kain penyerap. Kain penyerap dekat Omron kita banyak bekalkan yang jenis macam ni. Ha, bukan yang bantal ni lah. Ni jenis bantal. Ini jenis dia macam kertas. Tapi dia tebal sikit lah. Tujuan dia adalah untuk menyerap minyak atau asid yang tertumpah. Ha, dan yang terakhir sekali kita bagi adalah plastik bag. So ada Tiga je kita bagi dalam uh, yang biasanya kita bagi ada booms, kain penyerap dan plastik bag. Plastik bag ni dia biasanya plastik sampah untuk membuang benda-benda ni yang dah digunakan yang dah terkena bahan kimia ni otomatik terus masuk dalam plastik sampah untuk dibuang. Uh, dia sisa, sisa bahan kimia tertumpah ni dia adalah dikira sebagai schedule waste. Okay schedule waste. Okay. So ini adalah cara macam mana kita nak buat kalau tiba-tiba sesuatu bahan kimia tertumpah. Okay. Yang pertama, protect. Lindungi diri kamu dulu. Kena pakai apa? Pakailah sarung tangan. Pakai respirator. Respirator tengok apa yang kamu ada. Respirator ini ke ataupun respirator yang lagi satu yang, yang 6 bulan tu boleh pakai. Ha, pakai salah satu. Okey lepas tu confine ataupun kurungkan tumpahan daripada merebak dengan menggunakan booms. Ah ha, booms tadi yang saya cakap yang warna kuning yang macam sausage tapi dekat omar punya bukan warna kuning dia warna kelabu. Okey kita buat macam ni. Ah ha, kita kepungkan dia supaya bahan kimia tu tidak merebak ke tempat lain. Seterusnya yang ketiga kita clean up ataupun kita bersihkan dengan menggunakan kain penyerap. Kain penyerap ni yang tadi tu ah ha, yang ini yang saya cakap tadi yang gunakan ini Katakanlah dekat tempat kerja kamu tiba-tiba tak ada kain penyerap tu. Pakai sahaja apa-apa kain kapas yang ada dekat situ. Kain buruk pun boleh pakai asalkan dia boleh menyerap bahan kimia itu. Dan yang terakhir sekali kita buang. Kita buang bahan kimia itu ke dalam beg plastik dan dia punya bahan kimia tu yang yang sampah dia tu dia dijadikan sebagai schedule waste ataupun sisa buangan terjadual SW408. Okay. Okay. Ini ha, apa yang saya terangkan tadi. So itu je lah. Ada apa-apa persoalan tak? Yang terlentuk-lentuk tu. Dengar tak tu? Ha. Ada soalan tak nak tanya? Okay, kalau tak ada soalan boleh jawab soalan dulu.